Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan, nama saya Zulfiqar Hashim. Apa yang kita nak belajar dalam video kali ini adalah cara untuk kita create Facebook page pada tahun 2022. Kan, saya dah banyak tutorial sebenarnya cara nak buat Facebook page, tapi dah outdated tahun-tahun lepas kan. Ini yang terbaru, cara nak create Facebook page. Saya tahu tuan-puan nak buat business kan, nak buat online marketing. Nak buat online marketing, kita kena ada Facebook page. Sebab kita kena promote menggunakan Facebook page, baru kita boleh buat Facebook ad. Macam mana cara dia tuan-puan? Okay, cara dia, saya nak tunjukkan menggunakan laptop tuan-puan eh. Tuan-puan boleh buat pakai handphone tau, tapi saya tunjuk sekarang ni menggunakan laptop. Macam mana cara dia? Okay, first kali, kita sebelum buat page, kita kena tahu kita nak buat page tu untuk apa dan nak pakai nama apa, apa info kita nak letak dekat page. Sebaiknya kita ada dah design apa-apa kan. Sebaiknya kita dah ada maklumat yang kita nak isi. Sebab apa? Sebab itu semua diperlukan untuk kita letak dalam Facebook page kita nanti. Okay, langkah pertama tuan-puan, buka Facebook masing-masing. Daripada sini kita boleh create Facebook page. Cara dia, tekan pada ikon tambah dekat atas sebelah kanan di sebelah nama Facebook personal kita. Okay, klik dekat situ. Lepas tu tuan-puan pilih pada page. Pilih pada page, sama macam saya tunjukkan dekat screen sekarang. Pilih pada page. Lepas tu okay, dia tanya kita page name, nama page kita sekarang ni nak letak nama apa tuan-puan. Kita nak jual apa? Jadi saya nak share teknik meletakkan nama page. Nama page, kita nak letak nama company boleh. Contoh macam saya, Kerabat Digital Senang Bahat. Saya boleh letak kat situ, Kerabat Digital Senang Bahat. Boleh, tak salah. Ada orang dia letak nama produk, boleh juga. Kalau saya ada produk Saca Inci contoh kan, saya letak nama produk saya Saca Inci Ustaz Hanafi contoh. Okay, so seterusnya, apa lagi cara kita boleh letak nama page? Kita boleh buat nama page yang mesra SEO. Contoh kita ada produk, nama produk kita adalah sabun sebagai contoh kan. Sabun Daki Viral. Boleh tuan-puan. Sebab itu kita nak buat based on nama yang mesra carian Google. Tuan-puan kena ingat, kalau kita tak ada website, nama page kita pun Google akan index juga pada search engine dia. Okay, so sekarang ni macam saya, contoh saya nak buat page untuk bisnes kedai makan saya. Kedai makan saya di Petaling Jaya. Okay, apa yang saya kena buat adalah Kedai Makan Zul Petaling Jaya. Boleh. Ada orang dia letak nombor telefon terus dekat nama page pun boleh. Okay, so terpulang kat kita lah basically, kita nak buat nama page macam mana. Asalkan nama page kita tu senang untuk orang ingat, senang untuk orang type. Okay, seterusnya, kategori page kita ni, business kita ni dalam kategori apa? Kalau kita jual fashion, mungkin kita type fashion kat sini. Kategori fashion eh, design and fashion ke, clothing punya shop ke kan, ice cream shop ke. Maksud saya, kedai makan, restoran ada tak? Ada. Restoran, okay, Chinese restoran, seafood restoran, burger restoran, bar, pizza, okay, fast food restoran. Pilihlah kategori yang betul. Okay, itu yang nombor 2. Nombor 3, description. Facebook perlukan sebab senang untuk orang cari ya nanti. So, apa yang kita buat bisnes kita ni? Kalau kita buat kedai makan, contoh kedai makan family. Kedai makan family yang menyajikan makanan Thai halal dan murah di Petaling Jaya. Untuk tempahan boleh hubungi 012-345-6789, nombor telefon kita. Okay, itu description. Tulis detail-detail lah. Alright, tekan create page dulu. Okay, ini preview. Jadi kita kena letak gambar pula eh. Tekan create page dulu. Dia minta alamat semua. Kalau kita ada physical shop kan, dia minta alamat semua lah nanti. Sebab tu saya minta kita prepare dulu tuan-puan. Okay, bagi dia masa dia create. Okay, lepas dia create, dia keluar macam ni. Kedai makan Zul Petaling Jaya was created. You can now add image. Kita jangan go terus ke pergi page. Tak siap setting lagi tuan-puan. Letak image dulu. Okay, profile photo dekat sini ni, yang bulat ni. Tekan add profile photo. Pilih gambar kita. Contoh gambar profile saya adalah ini. Okay,
letak gambar profile dulu. Dia keluar dah. Okay, add cover photo. Cover photo yang belakang ni tuan-tuan. Tekan add cover photo, pilih. Okay, kita boleh drag ni, nak position dengan dia. Macam mana kita nak. Okay, dah siap, tekan save. Okay, sekarang dia suruh kita connectkan kita punya Facebook page kepada WhatsApp Business. Okay, nak connect kepada WhatsApp, make sure WhatsApp kita adalah WhatsApp Business tau, bukan WhatsApp biasa tu. Kena download dulu dekat Play Store, App Store, WhatsApp Business, convert WhatsApp biasa ke WhatsApp Business. Lepas tu baru kita boleh connect kat sini. Okay, macam saya nak skip step ni sebab saya tak ada WhatsApp Business. So, tekan close. Okay, tekan leave. Basically, tuan-puan, page kita dah siap. Macam saya ni gambar tak keluar pula dah. Tengok, kalau betul tak keluar kat sini, cuba refresh dulu. Okay, ada. Kalau betul tak keluar, tekan upload sekali lagi kat sini. Alright, sekarang ni, apa yang kita kena buat? Kita kena pergi pula dekat bahagian dia punya about info . Kita pergi dekat kita dia punya about info supaya kita boleh edit info-info tambahan supaya lagi lengkap. Okey, pergi tekan pada edit page info dekat bawah ni. Okey, masukkan username. Username ni kena unik tuan-tuan. Contoh, ada tak orang pakai? Kalau tak keluar merah ni, maksud dia tak ada orang pakai lah. Kalau keluar merah, contoh, kita klik kat tepi ni. Macam ni. Tak boleh sebab dah ada orang pakai. So, dia suruh recommend kita pakai kedai makan Zul. Kedai makan Zul sebab tak ada orang pakai. Yes, kita boleh pakai. Okey, contact info letaklah tuan-puan. Taip Malaysia kat sini. Letaklah nombor telefon, senang orang nak hubungi kita, kan? Okey. Kalau tak ada nombor telefon, kita tak ada nombor telefon, kita kena ada tak satu nombor telefon tuan-puan supaya senang orang contact. Tapi kalau betul tak ada tuan-puan, tekan je my page doesn't have a phone number. Sama kat sini, WhatsApp number pun dia minta. Kalau tak ada, tekan my page doesn't have WhatsApp. Macam saya tak ada, disconnectkan terus. Email address, masukkan tuan-puan email kita. Okay, kalau tak ada, tekan my page doesn't have email address. Website, pergilah buat tuan-puan website. Website free sekarang, buat Google My Business tuan-puan. Okay, pergi dekat Google, pergi Google type buat Blogspot ke, pakai Google My Business ke, pakai Wix ke, pergi buat satu. Kita dah tahun 2020, takkan tak ada website. Buatlah website simple pun boleh tuan-puan. Tapi kalau tak ada juga, tekan My Page Doesn't Have a Website. Okay, location tuan-puan. Ni kalau kedai, kita ada kedai fizikal, orang boleh walk in datang kedai, masukkan dekat sini. Kalau tak ada, tak apa. Tekan My Page Doesn't Have a Location. Okay, macam saya ada contoh. Baiklah. 10 ni contoh alamat saya, Bandar Petaling Jaya City Center, postcode 4150. Map dia tak detect. Kalau tak detect, kita kena cari cara manual lah tuan-puan. Kena zoom map kita ni, pergi kat office kita mana. Okey, contoh Kuala Lumpur, Petaling Jaya, Shah Alam, Petaling Jaya, PJ Old Town, Petaling Jaya South, Taman Datuk Harun. Dekat ni ofis saya ni. Ofis saya mesti dekat sini. Ni ofis saya. So dekat sini ofis. Pilihlah. Masukkan elok-elok balik. Okay. So seterusnya, service area dia minta kita tulis. Kalau ada lah, kita masukkan. Kalau tak ada, tak apalah, abaikan . So hours, kita buka pukul berapa? Kalau setiap buka, always open. Kalau selected hour saja kita buka, pilihlah kat sini. Okay. Temporary, tak ada. Operating as usual. Privacy policy, kita masukkan kalau ada. Harga, kita masukkan kalau ada. Range kan. Dah settle lah tuan-puan. Dah lengkap. Okay. Itu cara untuk kita isi lengkap kita punya page. Alright. Tekan home balik kat sini. Tengok lagi apa yang kita boleh isi. Button. Add button kan, kat sini kita boleh tekan call now, letakkan nombor telefon. Senang sikit, orang masuk page kita tekan call now, dia boleh tulis call. Okey, masukkan nombor telefon dia sini. Save. Nombor telefon siapa dah saya letak, invalid tak boleh, tak bagi nombor telefon, tak ada dia detect, tak ada orang pakai kot. Okay. So apa yang tuan-puan nak kena buat seterusnya, bila tuan-puan dah ada Facebook page, seterusnya tuan-puan kena ingat page kena aktif, at least update lah
sekali sehari, dua kali sehari buat live kan. Go live kat sini ni. Boleh tekan live, aktifkan page kita. Supaya lagi senang orang jumpa, lagi senang viral, lagi senang dicapai oleh semua orang yang kita nak. Okay? Dan seterusnya bila sekali tuan-puan boleh buat apa? Boleh buat ads untuk tarik orang like page kita. Kalau nak lontong dalam bisnes, make sure page kita tu ramai orang like. Lebih nampak trusted. Kalau kita aktif pun lebih nampak trusted. Okay? So sampai sini saja video kali ini. Tuan-puan follow step by step, tuan-puan dah boleh buat Facebook page sendiri. Okay? Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube saya, sebab dalam YouTube saya ada banyak tutorial tentang digital marketing. Kalau tak ada yang tuan-puan nak request dekat bahagian komen, nanti saya akan buat video special untuk tuan-puan dan saya akan upload. Alright, kita jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum.